Kita pergi kepada ulasan. Kata Imam Syafi'i. Apabila berlaku khilaf. Bila berlaku khilaf. Kita tak boleh guna perkataan bida'ah. Sebab kalau kita guna perkataan bida'ah. Kita adalah wahabi. Sekarang kita tengok siapa wahabi. Imamul Mawardi Dalam Al-Hawi Kabir. Ini kitab mazhab Syafi'i. Kitab besar mazhab Syafi'i. Kata Imam Abu Hanifah. Sujud syukur itu bida'ah. Tetapi pandangan ini salah kerana terdapat hadis dari Abdul Rahman bin Auf. Tuan-tuan, sujud syukur itu bakhilaf khilaf. Siapa yang kata bid'ah? Ah? Abu Hanifah. Mengikut takrif Ustaz Syahul Abu Hanifah ni kepala wahabi. Sebab bila beza pandangan, dia kata benda ni bid'ah. Ah. Tuan-tuan, saya tak mau nilai perkataan Abu Hanifah tu betul atau salah. Tapi sekarang kita nak melihat hujah yang dikemukakan. Yang kedua, Al-Mawardi juga dalam Al-Hawi Kabir. Dia sebutkan bahawa, di dalam mazhab maliki Sujud kepada hajarul aswad bid'ah ah. Di dalam mazhab syafi'i Tak, itu bukan bid'ah ah. Itu sekadar tambahan terhadap sujud kepada Allah Tuan, -tuan Dalam bab ni Ulama' mazhab maliki dan syafi'i berbeza pandangan Tetapi ulama' mazhab maliki kata Ah ni bid'ah Jadi Selepas Imam Abu Hanifah Yang kedua Imam Malik pun kepala wahabi juga Sebab dia bid'ahkan orang lain Bila dia berbeza pandangan yang ketiga Kata Imam Syafi'i Sesiapa yang melakukan istihsan Bererti dia telah melakukan bid'ah Tuan-tuan Imam Syafi'i dia tahu, dia faham dan dia yakin Abu Hanifah menggunakan istihsan Tetapi dia keluarkan perkataan ini Istihsan itu adalah bid'ah Bab ini berbeza pandangan Imam Syafi'i kata Beramal dengan istihsan itu bid'ah ah. Abu Hanifah beramal dengan istihsan. Seolah-olah Imam Syafi'i nak kata, perbuatan itu bida'ah. Siapa seorang lagi kepala wahabi selepas Malik dengan Abu Hanifah? Syafi'i kepala wahabi yang ketiga. Sebab bila dia berbeza pandangan dengan Abu Hanifah, dia kata Abu Hanifah. Dia kata perbuatan itu bida'ah. Yang keempat. Kata Imam Nawawi. Dalam majmuk Syarah Muhadhaq. Sebahagian tabiin menganggap membaca bismillah dengan kuat sebagai bidah. Ah. Tetapi ini bukanlah hujah kerana mereka berhujah dengan pemahaman dan mazhab mereka sendiri sahaja. Tuan, -tuan Imam Nawawi kata ada sebahagian daripada tabiin tabiin yang kata baca bismillah kuat-kuat itu bidah. Ah. Tapi Imam Nawawi kata tak. Pandangan ni tak betul sebab mereka sekadar mengikut mazhab mereka sahaja. Tuan, -tuan di kalangan tabiin bila mereka berbeza pandangan ada sebahagian daripada dekor kata perbuatan ini bidah kalau mengikut takrif ustaz Hamid, tak boleh kata orang lain buat bidah wahabi saja buat benda tu tabiin ni semua pun dikira wahabi juga kita buat kesimpulan kesimpulannya tuan-tuan perkataan bidah ini digunakan secara meluas Apabila orang memberi pandangan, mereka memberi pandangan pada pandangan Abu Malik Al asjai kunut dalam solat subuh itu bid'ah. Ah. Pada pandangan Ibnu Omar itu bukan bid'ah, ah. itu sunnah, tak ada masalah. Pada pandangan Ibnu Omar buat solat duha ramai-ramai itu bid'ah. Ah. Pada pandangan sahabat lain kata itu bukan bid'ah, ah. tak ada masalah. Pada pandangan Imam Malik, dia kata sujud dekat Hajarul Aswad itu bid'ah. Ah. Pada pandangan Imam Syafi'i, dia kata sujud dekat Hajarul Aswad itu bukan bid'ah. Tak kebanyak perkataan bid'ah ah digunakan di zaman tu. Tak akan mudah mereka katakan pada aku Perbuatan ini adalah bid'ah Tuan-tuan muslimin yang dimuliakan Jadi penilaian pertama Ustaz Syaulami tersilap Apabila dia katakan masalah bermula Kerana orang tak menerima khilaf Pada pandangan dia, dia kata Apabila seseorang mengatakan perbuatan itu bid'ah Berarti orang itu tidak menerima khilaf Kalau kita nak menerima khilaf Tuan-tuan kena katakan bahawa kalau seseorang memberi pandangan ini bidah, ah, itu khilaf dia kena terima juga. Tentu nak kata perbuatan ini sunnah, orang lain nak kata perbuatan ini bidah, itu hak dia. Tentu tak boleh marah. Tak boleh kita bagi pandangan kita, orang lain bagi pandangan kita kata tak boleh ini pecah belah masyarakat. Ini pesen apa? Kita boleh, boleh bagi pandangan kita sesuka hati Yang ni betul, yang ni tak betul Bila orang lain bagi pandangan Oh, yang ni membawa bahaya dalam masyarakat Siapa sebenarnya yang tidak menerima khilaf? Seterusnya Apabila Ustaz Syahun sebut Yang dinamakan bida'ah itu adalah Bercanggah dengan Al-Quran Tak ada indah terus kahwin lain Itu bukan bida'ah namanya tuan-tuan Itu nama dia maksiat Takkan tak boleh beza antara bida'ah dengan maksiat? Bila kita buat bida'ah Kita harap dapat pahala Bila kita buat maksiat memang kita kewajar nak cari dosa kalau seorang perempuan lepas bercerai Dia kata tak boleh tunggu nak menikah terus Itu bukan bid'ah, ah. itu maksiat Kalau dia tahu dan dia yakin Al-Quran suruh sapu kepala Dia kata aku tak mau sapu kepala Itu bukan bid'ah, ah. itu ingkar perintah Allah Ini salah guna istilah Takkan semua benda kita nak kata bid'ah ah. Istilah ini telah disalahgunakan Kita pergi seterusnya Pada quran hadis dan sebagainya Apa siapa? Sebab tidak mempunyai kelayakan Jangan rasa kita Yang ada BA, yang ada Ijazah, yang ada master, yang ada PhD, seolah-olah kita Boleh istimewakan hukum daripada Quran Kadang-kadang Ada PhD, kepiah, tak pernah pakai Dalam istilah ilmu Ilmu mustalah oleh hadis Ulama hadis, kalau dia jumpa Satu ulama sekali yang dia nampak Tak pakai kepiah, hadis baif Ali Ismail sekarang kuat wahabi nak mendabik dada mengatakan mereka lah orang yang pandai menafsir hadis, menafsir Al-Quran sedangkan kadang-kadang kita lihat dengan kepiah pun tak pernah pakai kadang-kadang bubur -kadang seluar jin baju dalam nampak beza, tak ada perbezaan langsung antara dia dengan orang bukan Islam, dia nak kata dia tu hebat daripada Imam Syafi'i